Okay. Saya nak ajar macam mana nak tekan kalkulator untuk persamaan berikut. Okay, 1 bahagi 2 pi 0 hingga 3.5 beta 13 dan selanjutnya. Okay, pastikan kalkulator dalam mode radian. Okay, dan dalam mat punya interface. So kita mulakan daripada ni pengamiran ni. Okey. Tekankan pengamiran. Okey, tengok eh ada dua persamaan kan. 1 2. Sorry. 1 2. Okey, kalau saya buat selalunya saya akan buat kurungan dulu. Okey, kita ni kurungan besar. Okay, pergi balik. Buat dua kurungan sebab ada dua persamaan. Tambah. Okey, macam tu. Lepas tu baru kita start buat. Okey, kita tahu limit dia daripada 0 hingga 3.5. Pastikan dalam mode radian eh. Eh, sekejap. Okey. So kita tahu 13.23 darab sin alfa x tolak 0.3605. Tutup kurungan. Satu lagi persamaan ialah 4.668 darab shift eksponen sebab dia adalah pecahan. So itu pecahan negatif alfa x bahagi dengan 0.377. Okay, answer. Okay, dapat 27.36922. Barulah kita bagi dengan 2 pi. Bagi dengan 2. Saya selalu buat kurungan. Bahagi 2 pi. So dapat 4.3. So 4. Tengok I average 4.36. So 4.36. Right, thank you.